Allah semoga bermanfaat dengannya dan imunnya Untuk kebaikan dunia dan akhirat kita Amin ya Rabbil Alamin Safah 74 Topik 2 Perkembangan Ilmu i'jazul Quran Eh macam dah sudah ni Kita ulang-ulang balik eh Tajuk dia kalau perasaan ini kelas kita yang ke-91 Pada tanggal 12.9.1.2025 al <tell> Muallif <tell> Rahimahullah <tell> Perkembangan il ilmu ijazul Quran Ilmu tentang mu'ajizat Al-Quran Ekoran kelemahan umat Islam Dan golongan penentang Islam Untuk menci... eh ekoran kelemahan umat manusia dan golongan penentang Islam untuk mencipta karya seumpama Al-Quran khususnya ilmu Al ijazul Quran secara tidak langsung mula dibahaskan sekitar kurun ketiga hijrah dipanggil ilmu ijazul Quran bincang tentang mujizat Al-Quran erti kata lain pada abad abad ni 100 kurun 100 kurun lah ya tersebut muncul saat muncul aliran dan berbagai pendapat mengenai Al-Quran sama ada ia makhluk atau qadim. Ha, kata makhluk tu siapa? Mu'tazilah. Dia kata Quran itu makhluk macam kita lah manusia. Quran ni makhluk. Adapun kita orang uh, Ahlus Sunnah Jamaah Quran bukan makhluk. Qadim. Qadim mana dia ada ni sebab kepada Tuhan lah. Di mana aliran pemikiran cetuskan isu tersebut ialah golongan Mu'tazilah Liberalis dalam bab agama Mementingkan akal Berbanding nakal Siapa dia punya apa, apa, Pengasas dia ha, Wasil bin Atta Kalau lupa sangat pengasas Mu'tazilah ni ingat Nak tu Nak tu kan Nak tu dia ada Nak dia ada apa Skru tu dia ada apa Nak tu Wasil. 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 Ha? Wasil bang ya. Wasil, ya? Wasil. Ha. Wasil bin. Wasil bin Atok. <laughs> Ingat Wasil bin Atok. Nama dia Wasil bin Atok. Okay. Banyak pemahaman yang pelik-pelik ya. Al-Quran makhluk. Lepas tu orang Islam yang buat dosa besar. Syurga pun bukan, neraka pun bukan duduk tengah-tengah. Ya. Ha. Lepas tu pemahaman asarfah ni Maksudnya Al-Quran tu bukanlah mu'jizat sangat. Ceritanya macam kita bincang itu kan. Allah Ta'ala memalingkan hati orang daripada berupaya untuk menandingi Al-Quran. Uh, bukan Al-Quran sendiri, adalah mu'jizat. Orang tu dikalahkan oleh kehendak Tuhan. Ia iaitu tidak mampu menandingi kehebatan Al-Quran. Ini fahaman sorfah. Sumbungan itu berasaskan urutan sejarah perkembangan ilmu ijaz Al-Quran seringkas dapat dibincangkan sebagaimana berikut. Kurun ketiga hijrah. Okey, kalau dia sebut kurun ketiga, makna tarikh tu 200 ya. Ingat ya. Kurun ketiga tu makna 200, waktu 1, 202, waktu 3 sampai 269 tu panggil kurun ketiga. Betul? Ya. Saya tengok, betul tak? Ah, okay. Orang pertama secara langsung membahaskan berkaitan dengan ijazah Al-Quran pada awal kurun ketiga hijrah khususnya ialah pelopor kepada golongan sorfah Ibrahim bin Sayyar al-Nazam ha, kita jumpa itu Nazam ingat apa Nazam ni tu saya katakan kurung tiga dia mesti dua ratus lah ha, ni dua dua empat dua dua empat mana dia dia mati dua dua empat salah seorang tokoh Mu'antazilah di mana golongan tersebut menyatakan serta berpendapat bahawa kemujizatan atau ijazul quran itu bukan dengan zatnya. Mana Quran itu bukanlah, Bukan ada mujizat pun. Uh, tapi dia jadi mujizat sebab unsur-unsur luar iaitu orang tu uh, Tuhan palingkan hati dia daripada pandai buat semacam Al-Quran. Itu saja. Tapi Quran sendiri bukannya uh, mujizat. jadi uh, panggil fahaman sorfah. Bahkan sudut luaran atau kerana perkara luaran, faktor luaran, bukan faktor Quran tu, Quran tu mujizat. Tapi faktor luaran menyebabkan Quran tu jadi mujizat. Iaitu orang tak mampu untuk buat sumpah Al-Quran. Iaitu ikhwaran sorfatullah atau Allah memalingkan kemampuan manusia untuk menandingi sekaligus menca mencabar Al-Quran. Macam saya sebut tadi ya, pada Muqtazilah bukan Quran tu mujizat. Tapi sebab Allah Ta'ala memalingkan hati manusia untuk mampu membuat stand, surah standing Quran. Seandainya tidak berikut uh, begitu, mereka mampu je menandingi kemujizatan Al-Quran tu. Ha. Pendirian dan pegangan golongan sarafah dan mu'tazilah tersebut disanggah di jumhur ulama. Maksud jumhur. Majoriti. Tulis majoriti ulama. Dengan pendapat Al-Quran itu mu'jiz. Al-Quran itu zat dirinya adalah mu'jizat ya yeah. uh, iaitu yang melemahkan hujah musuh iaitu ia dikira mukjizat dengan zatnya <tuh> hal itu kerana ia merupakan kalam Allah bahkan manusia yang bersifat lemah untuk mencabar mana cerita manusia tak boleh me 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 mencabar tulisan Al-Quran adalah sebab Al-Quran itu memang kalam Allah dia sendiri tak mampu untuk mencabarkan mencabar uh, uh, isi kandungan Al-Quran itu bukan Allah yang telah menambahkan atau memalingkan kemampuan mereka. Mereka sendiri memang tak mampu nak buat standing Quran. Sebab Quran tu sendiri yang mujizat. Berarti kata lain, menurut jumhur ulama, majoriti ulama, ijazu Quran itu hakikatnya merujuk kepada zatnya, diri Al-Quran itu sebagai kalamullah. Bukan merujuk kepada mujizat kerana pemalingan Allah. Bukan. Terhadap manusia, dari sudut kemampuan mereka untuk mencabar dan menaiki Al-Quran itu terhad. Itu okay, macam tu maksudnya ya. Selanjutnya pada penghujung kurun ketiga hijrah, nak masuk tiga-tiga lebih lah ni. Ilmu Ijazul Quran dibahaskan secara lebih teratur oleh Muhammad bin Yazid awal wasiti. Di mana beliau dikatakan telah menghasilkan karya berjudul Ijazul Quran fi nazmi, nazmihi wa ta'lifihi. Untuk itu Mustafa Ar-Rafi'i 13 1356 Hijrah menjelaskan bahawa Al-Wasiti merupakan kalangan orang yang pertama yang menghasilkan karya berka berkaitan dengan jazul Quran. Jadi dia lah pioneer eh, yang dipanggil ya, eh, pioneer eh, Masa pioneer. Mengasas ilmu eh jazul Quran yang al-sunnah punya. Siapa nama? Muhammad bin Yazid Al-Wasiti Adalah Painan <coughs> Asis Pengasas bagi ilmu Ijazul eh, Quran Muhammad bin Yazid Al-Wasiti Okay eh? Pengasas usul fikir Imam Syafi'i Boleh one Apa Muka pak, Abdullah bin Muka Ya Habis eh? tu lah seterusnya InsyaAllah kita akan sambung Kelas yang ke-92 Kurun ke-4 Hijrah lah. InsyaAllah Allah jadi, Ha? Jadi, ha? Jadi, ha? Kurun ketiga Kalau menurut 201 hingga 300 300 Ya yeah. Kurun pertama 1 Hingga 100 Okey Kurun kedua 101 hingga 200 Ha oh, macam tu Okey Terima kasih Ha itu yang sebetulnya Jangan kata Kurun yang ke Tiga, uh, tiga itu adalah 300 300 Tidak ya Ha kurun pertama adalah 1 Ha hingga 100. Okey. Koron kedua adalah 101 hingga 200. Okey. Koron yang ketiga adalah 201 hingga 300. Ya. Yeah. Jadi kita ni abad ke berapa? Abad ke 21. Ya. Yeah abad ke-21 ikut Jesus Christ AC dipanggil after Christ dia kira sejak Jesus lahir boleh biasa tengok cerita tengok cerita 3000 BC uh, before Christ 3000 tahun sebelum lagi uh, Jesus Ha, uh, Nabi Isa ya. Yeah. Yang ni pula Tiga Hijrah Ya Tiga hijrah Tiga kurun yang ketiga selepas hijrah Kita ni Kurun yang ke Lima belas Hijrah Betul? Ha, betul lah Kita kurun yang ke lima belas hijrah Kurun dua puluh satu Masihi sebab tu kita panggil Masihi Masihi itu merujuk kepada Nabi Isa Al-Masih. Ha. Isa Al-Masih. Ni copyuh lagi kurung berapa ni ha. okay. Kita kurung ke 21. Abad ke 21. Masa tengok kita ni sekarang ni ke abad 21. Tapi 20 just, 25 bistahun ribu dah. Ha? Okay. Ha? 2000 abad istana. Kurung Ah, okay. ha, Di tahun ke 2000, 2000 start kurun -21. 21 itu yang panggil Y2K ingat tak? Y2K. Y2K ha, reset yang ha, dia reset balik semua si orang kata teknologi akan berhenti ha. semua akan jatuh apa orang akan setelik-setelik akan jatuh tu ha, dia reset balik semua reset Y2K. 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 ha, Y2K saya dengar Y2K y ha. 19-19 kurun ke 20 20-20 oh 202222 10234 sampai 2 2 2000 ha cola ha itu kurung ke 22 ya ha 2, ha 2100 ha, okay. ha. Okay. ha. betul apa okey ayo betul kita buat 21 kan? 2001, 2001 hingga 2005 Kita buat 2001 kan betul? 2001 2002, 2001, 2001 hingga 2200 Haa, itu dah saya Kita berada di abad ke-21 21st century Mereka orang tanya, kita berada di abad ke-apa ni? Oh ya, betul Haa, betul Okay, boleh okay. ya? Pak, eh? kita abad. Allahumma rahamna bil Qur'an wa ja'al lana imama wa nuqura wa hudan wa rahma Allahumma zakk